sampai ke satu tahap saya rasa uh, environment hotel ni tak sesuai dengan saya sebab bila kita banyak department mm -hmm. so salah satu department saya, saya pengen, kena pergi transfer pergi bar uh, jadi bar tu membuatkan saya spark untuk berhenti kerja hotel sebab bila saya nak bagi duit dekat arwah ayah arwah ayah tak nak Hi guys welcome back to SS Teja so Baru-baru ni saya masa pun ada jemput seorang artis ni And dia adalah cerita pengalaman dia Dia pernah bekerja di hotel Yang bawa alkohol Yang menyediakan alkohol And cerita dia ni dia cerita lagi Yang ayah dia tak nak accept duit yang dibagi Sebab ayah dia cakap duit ni tak bekat Tak halal Betul ke? Sebab kita pun tak berilmu sangat Saya pun tak berilmu sangat nak jawab isu ni So kita akan call someone yang lebih berilmu Yang lebih berpengetahuan Untuk jawab isu ni So nak tahu? Let's go Okay, firstly, uh, thank you Ustaz sebab sudi luangkan masa dengan kita orang. Dan saya akan tanya a few soalan yang mungkin uh, banyak netizen nak tahu tapi kita tak ada orang yang cukup berilmu lah, betul-betul nak explain uh, and bagi jawapan yang uh, semua boleh tahu. Okay. Uh, first soalan, saya nak tahu apa actually hukum bekerja di tempat yang menyediakan alkohol? Adakah duit yang kita dapat tu haram ke atau tak bekat? Boleh tak Ustaz explain? okay. Uh, Okey, baik dari sudut ilmu berkaitan dengan uh, arak tu sendiri. Okey, bila sebut tentang uh, arak dan kerja, uh, bila sebut tentang arak dan kerja mesti dia tak lari daripada hukumnya haram. Sekiranya kerja tu terus melibatkan beberapa lah, yang pertama penghasilan, yang kedua penyimpanan yang ketiga penjualan yang keempat penghidangan ha, maksudnya mereka yang menghidangkan arak ataupun menyediakan tempat hidangan arak itu pun tak boleh okey ha, jadi bila sebut tentang dosa dan kemungkaran Allah larang kita saling tolong-menolong termasuklah dalam kita tolong hidangkan kita tolong sediakan tempat untuk penghidangan arak ha, jadi kita tak boleh langsung bahkan ha, bila sebut tentang araknya juga larangan arak ni, dia bukan calang-calang uh, larangan tau. Dia ada dalam surah Al-Ma'idah, surah kelima, ayat kedua. Uh, bagaimana dalam ayat ni uh, Nabi SAW pesan Nabi pesan dalam hadis riwayat Ibnu Majah, Nabi ada sebut beberapa golongan, dia ada sebut sepuluh. Yang saya ingat, beberapa je. Yang pertama uh, pembuat arak. Yang kedua, pemerah anggur ha, Sama sekarang ni, kilang. lah Yang ketiga, pembawa arak ha, Kemudian, yang keempat, tak silap saya, penjual ha, You betul, penjual Yang kelima, pembeli Kemudian yang keenam, ha, yang saya ingat Penyimpan arak pun tak boleh Dan yang saya nak highlight ni ialah Yang seterusnya Iaitu pemakan hasil daripadanya Maksudnya mereka yang bekerja berkaitan dengan arak Jadi Bila sebut tentang tu Sudah terang benderanglah lah Dan fatwa kebangsaan pun nyatakan Memang haram hukumnya Okay let's say kan ustaz, kalau contoh lah Kalau someone tu terdesak macam mana? Contoh kalau berhenti mungkin ada orang cakap rezeki tu kat tangan Tuhan Tapi dengan ekonomi sekarang ni kan nak cari kerja pun susah Contoh ni macam kita kerja dekat hotel Kan ada a few people yang Islam lah kena hidangkan alkohol Even benda tu uh, sometimes bukan dia punya decision pun nak buat macam tu Tapi ada situation yang dia terpaksa kena buat kalau, kalau macam tu hukum dia macam mana? You, ada option yang pertama kita tengok adakah kita ini mampu untuk cari kerja yang lain. Memang kena usaha, ikhtiar cari kerja lain. Yang ke, ke, kenapa kerana kita kena utamakan walaupun mencari rezeki kita tak tolak. Inilah yang paling asas. Apa dia yang memberi rezeki ialah Allah. Okay, itu yang pertama. Yang keduanya bila sebut tentang terpaksa, terpaksa ni ialah kalau kata darurah atau pun daruran itu tidaklah sampai tahap menyebabkan kita mati. Ha, kalau tak kerja kat situ, nanti akan mati. Ha, tak ada sampai tahap macam tu. Jadi, kalau tak ada sampai tahap macam tu, kita kena cari ikhtiar. Andai kata, ha, ini andai kata lah, tapi mustahil lah benda ni berlaku. Katakanlah kalau dia terpaksa kerja dekat situ juga, kalau dia cuba cari kerja lain, orang tu akan uh, sakitkan dia, khianat dia, zalim dekat dia. Maka, dia terpaksa dia kena usaha juga cari jalan keluar tapi dalam masa yang sama jangan redha. Kena usaha cara untuk selamatkan diri tapi dalam masa yang sama dalam dia melakukan kerja tu jangan dia redha dengan apa yang dia buat.